When she sees struggle in Hydra, Hydra, life is struggle. Hydra, Ganam Tana Lampum Niaiba Lampung Zukande, Ignab Zukande, even Hanu Bukande. Punzi Lampum Lampumism, Chaki to never go. Lampum Zukande, Ignab Zukande. Kanga Sumdra Sumdra. Aku dah ngawal kita kelas tiga kita, apa tadi kan anak mahu hibir yang mesti tiupan. Nuri nara mahu tiupan, apa ni yang sihai tu sih. Aku hendak urutkan kan buat. Karena tak fikir terus. Tak ke kau yang mula tahu kan. Punsi se lampam ni, hai se. Tengah negeri tu riba lansi kan anak mahu nanti. That is the war in between you and you. Nang, la tuan tu kan nang ke tengah negeri riba lando. Adu neba kau ini betul lah, kamai na. Satu orang gila, amo orang gila, amo orang gila, mi mana? Tawri deba mai am tawri bunoi na. Kuda mui na yunda, lain paga deba di mata mobile channel tu supply ba. Mobile channel tu nungai tra, lain paga di wai ntra. Mobile channel tu nungai nungai na sum channel leh di, lain di padri ni ntra. Ada nang na channel iba mobile tu pat. Nak kalau kalau lam, tolong mobile sekarang betul ke dia? Lam nama ngambah orang.